Let's not split something, huh? Dia nak tu ni Ben. Ha? Ben nak tu ni. Oh, nak lagi dia. Tak ada pura. Tak ada tak manja. Changsut. Am benda nak sung pantim tengok nak kira. Gol! Lep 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 yang lagi naik cepat. Hai, buka celah dulu, Ben. Buka celah dulu. How about skin? Stop!